Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh untuk semua pelajar tingkatan 4 MRSM Kemencik. Okay, jadi seperti yang teacher janjikan, okay, ini adalah video pertama untuk PDPR awak. Okay, di mana seperti yang telah teacher bagi tahu dekat Telegram, okay, di mana pertama sekali, selepas awak menonton video ini, pastikan komen di bahagian bawah video YouTube itu nama dan kelas, dan juga nama dan kelas selepas awak selesai menonton video ini. Kemudian untuk yang kedua, teacher akan berikan handout untuk awak buat, dan yang ketiga adalah kita akan discuss balik homework assignment yang teacher bagi tu semasa online class. Alright. Okay, so jadi first thing first, tolong beri kerjasama. Kenapa? Sebab ini adalah markah penglibatan awak di dalam kelas. Okay. Markah penglibatan awak dalam kelas. Jadinya apa sahaja yang awak respon, apa sahaja yang teacher suruh awak buat dan awak perlu buat, itu semua diambil kira. Sebab tu teacher suruh awak tulis nama dan kelas awak. Okay, so basically this is introduction to chemistry part 1. Okay, so jom kita tengok slide. Okay, alright. Okay, so first thing first. Okay, this is your chemistry teacher. Okay, dan awak akan belajar chemistry bersama kami, okay, Cikgu Haizat, Cikgu Dayuni dan teacher, Teacher Amy. Right, okay, so welcome to the world of chemistry. Okay, jadinya ada beberapa benda yang awak perlu tahu sebelum teacher pergi pada syllabus awak. Okay, yang pertama sekali adalah, okay, untuk subjek kimia merupakan elektif wajib di MRSM, ada 20 jam kredit dan merupakan syarat graduasi. Bermakna awak tak boleh gagal lebih 2 kali sepanjang 4 semester bagi semua subjek elektif. Admats, kimia, fizik, biologi ataupun prinsip account. Okay, so jadi jangan take for granted. Jangan ingat tingkatan 4 adalah masa untuk awak honeymoon. Okay, masa untuk awak bersukaria. Walaupun sebenarnya awak tak perlu pun bersukaria sebabnya awak tak ada PT3. Alright, okay, jadi itu yang pertama. Okay, and perkenalkan, this is your awesome chemistry teacher, okay, Mrs. Idayuni, Mrs. Amy and Cikgu Haizat, kesayangan awak semua. Okay, alright, so sebabkan kita berada di rumah, okay, jadi teacher tak boleh nak bawa awak around chemistry lab. Okay, so basically this is the lab safety rules yang you have to know. And chemistry lab ada berada di tingkat 3 dan awak tak boleh bermain-main di dalam makmal lah. Seperti mana awak kena tahu juga yang makmal kimia tak sama macam makmal sains yang berada di bawah. Semuanya sama je, cumanya mungkin di makmal kimia ni lebih banyak bahan kimia, jadi lebih perlu berhati-hati sebenarnya. Okay, alright, so basically apa, peraturan makmal ni sama, kebanyakannya sama di semua makmal. Okay, yang kedua, okay, yang ketiga, okay, untuk seminggu awak akan ada 4 to 5 periods of week. Okay, semua kelas akan berada di chemistry lab. Okay, sama ada teori, lab work, exercise. Okay, semuanya akan kita buat di makmal kimia. Okay, so apa yang awak perlu ada? Okay, handbook akan diberi, textbook awak tak dapat lagi, dan awak perlu ada buku nota. Okay, ini semua yang teacher cerita ni selepas PKP lah, selepas awak pulang ke maktab. Okay, alright, so bercerita pasal syllabus. Okay, dan untuk pengetahuan awak, seperti yang kita sedia maklum, awak merupakan batch kedua untuk new syllabus in chemistry, KSSM
form 4 chemistry. So kita ada 4 themes. Okay, the first one is importance of chemistry. Okay, number 2 is fundamentals of chemistry. Number 3 is interaction between matter. And number 4 is industrial chemistry. Okay, so dalam 4 theme ni ada 9 ke 8 bab. Okay, ini baru, sorry, ini bukan 8 topik, 8 themes. Okay, tema yang ada. Okay, untuk yang pertama, importance of chemistry. Okay, ada introduction to chemistry. Okay, melibatkan bab yang pertama sahaja. Okay, so yang awak tengok yang kat sini, ini adalah bab dia. Okay, bab yang pertama adalah introduction to chemistry. Okay, bab yang kedua yang awak akan belajar adalah matter and structure of atom. Okay, bab yang ketiga, mole formula and chemical equation. Bab yang keempat, the periodic table of elements. Bab yang kelima, kita ada chemical bonds yang melibatkan hydrogen bond, dative bond, metallic bond. Okay, yang ini adalah syllabus yang baru, masuk sekali dengan yang sedia ada, which is ionic bond and covalent bond. Okay, and untuk yang masih lagi interaction between themes yang ketiga, interaction between matter. Okay, ada dua topik kat sini, dua bab kat sini, acid, bases and salt. Okay, yang ketujuh, rate of fraction. Okay, so basically awak ada 8 topik, which is the last theme, industrial chemistry. Okay, topik dia adalah manufactured substance industry. Okay, alright. Okay, so sebenarnya sebenarnya awak dah belajar pun chemistry. Okay, daripada awak form 1, kalau awak peringat masa awak form 1 dah ada topik periodic table. Okay, periodic table dah ada. So, you dah berkenalan dah dengan periodic table ni. Okay, so what is exactly chemistry? Okay, apa itu chemistry? Okay, it's all about matter, which is anything. Okay, what is matter? Matter is anything that occupy space and has mass. Okay, so apa yang berada di sekeliling kita semuanya sebenarnya adalah mengandungi bahan kimia. Paling senang awak makan hari-hari, mesti masakan letak garam. Dan garam itu sebenarnya adalah bahan kimia. Okey, apa nama dia? Nama kimia dia apa? Sodium chloride. Okey. Alright. Okey. So, awak nampak kimia tu kecil, sebenarnya dia punya scope sangat besar. Okey. So, this is the scope of chemistry. Chemistry melibatkan banyak cabang-cabang. Okey, dia adalah central of science. And why you have to study chemistry? Okey. Alright, so macam teacher cakap tadi, everyone, everything around you, us involve chemistry. Okay, so what in the world isn't chemistry? Okay, so bila awak belajar kimia, dia akan membantu untuk you membuat pilihan. And you have to know possible career for you in future. Okay, macam mana cara awak nak belajar kimia sebenarnya? Okay, the first thing, you have to understand and apply concept. Okay, dan perlu ada effort. Okay, kena baca nota yang teacher bagi, kena fokus dalam kelas. Okay, so yang penting sekarang adalah fokus you dalam kelas. Okay, so yang lain-lain tu maksudnya dia menyumbangkan sikit je. So yang paling besar sebenarnya adalah awak punya fokus dalam kelas dan awak punya pemahaman sebenarnya. Alright, okay, and then dia sebenarnya understand applying concept ni, chemistry has a language of its own. Okay, so you kena tahu banyak term dalam chemistry. Okay, so term ni pasal apa, yang ini pasal apa. Okay, look around you and make the connection to the level of atoms and molecule. Okay, kita akan belajar pasal atom, pasal molecule. Alright, okay, so this one, okay, use your handbook and textbook. Okay, you kena tahu chemical compounds. Okay, chemical compounds, the right chemical formula, macam mana nak interpret graph. Okay, macam mana calculation techniques to solve problem. Okay, so sebenarnya chemistry, untuk belajar chemistry, awak bukan perlu membaca sahaja, awak perlu ada latihan, awak perlu ada skill. Okay, so sebenarnya kita kena study smart, bukan study hard. Okay, cikgu-cikgu ada untuk membantu awak sebenarnya. Yang penting kita punya effort. Alright,
Okay, next. Okay, belajar untuk ambil nota yang baik. Okay, belajar untuk membuat latihan dengan menyelesaikan masalah. Read, read, read. Okay, and then section summarize. Okay, key terms. Okay, macam saya katalah yang penting term-term dalam kimia. Alright. Okay, this one is apa yang perlu awak buat untuk diri sendirilah. Okay, ini adalah effort-effort yang awak boleh buat untuk awak sendiri. Okay, ask, ask, ask. Okay, so belajar bertanya. Okay, bukan maksudnya awak form 4 awak tak boleh bertanya dan cikgu takkan layan, cikgu nak layan budak SPM je. Tidak. Okay, so semuanya mesti rajin bertanya soalan dengan cikgu-cikgu. Alright, okay, so this is the basic branch of chemistry. Okay, kita ada analytical chemistry, biochemistry, physical chemistry, organic, inorganic, biotech and chemistry. This is chemistry lah. Okay, tapi awak tak adalah awak semua benda ni kita akan belajar lebih details bila you masuk universiti nanti. Okay, so tak payah takut-takut. Chemistry is not something that very hard if you learn and if you study smart. Okay. Alright, so this is just a quote for you. Okay, the expert in anything was once a beginner, so don't be afraid. Okay, and think like a proton and stay positive. Okay, sekarang berada dalam zaman-zaman COVID ni, awak kena sentiasa positive. Okay, and this one is chemistry teacher is hard to find, difficult to part with, and impossible to forget. Okay, harap-harap awak tak melupakan cikgu-cikgu kimia awak ni. Alright. Okay, so untuk part 1 introduction to chemistry ini sahaja. Okay, so teacher tak boleh nak buat panjang-panjang punya video. Nanti awak tak tertengok pula. Alright, so kita tunggu untuk part yang kedua nanti. Okay, jangan lupa bila awak dah tengok video, tolong tuliskan nama dan kelas awak. Okay, kita jumpa dalam next video. Bye!